Kita matiin di situ lagi sini. Sungai Melaka tuh Sungai Melaka. Masya Allah. Gimana? Iya, orang lagi nyanyi besaran Allah ngelarang gue. Ini di Malaysia. Ini kita lagi Malaysia. Bentar aja 15 detik aja. Kita lagi di ketinggian 110 meter. Ah, elah. Kesana lagi, kesini, kesita gitu. Halo, lagi di Taman Sari, Malaysia. Love you.